Uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, hari ini kita akan masuk kepada chapter 15 eh bertajuk thermodynamics. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan thermodynamics? Okey. Uh, the study of relationship involving heat, mechanical work and other aspect of energy and energy transfer for the system. So, the thermodynamic system is any collection of object that is convenient to regard as a unit and that may have the potential energy to exchange energy with its surroundings. Okay. So, apa yang kamu kena faham kat sini ialah learning outcome. Okay, kamu akan belajar tentang uh, hukum termodinamik yang pertama. Okay. Yang mana kau, you must have to know how to state and use the first law of thermodynamics. Iaitu Q equal to delta U plus W. Q ialah heat. Uh, delta U ialah in, uh, change of internal energy and W ialah work done. Lah. And then, you must know how to solve problem related to the first law of thermodynamics. Okay, now. What is the first law of the term, of thermodynamics? Okay. So, kamu kena tahu lah dia punya sign of heat, Q and work. Sebab dia ada positif, negatif. Okay. daripada nota ini, kita tengok. Okay, untuk haba, haba akan bernilai positif sekiranya heat flow into the into the system jika haba diserap masuk ke dalam sistem dan Q akan jadi negatif sekiranya heat flow out of the system haba keluar daripada sistem tersebut and then sign convention for work done kerja okey kerja akan menjadi positif sekiranya kerja dilakukan oleh sistem itu sendiri work done by the system dan akan jadi negatif sekiranya Uh, kerja dilakukan ke atas sistem. So, pelajar-pelajar mesti tahu nak beza antara Q positif negatif dengan W positif dan negatif. Bila kamu nak pakai positif, bila kamu nak pakai tanda negatif. Okay Now, sebagai contoh kita tengok contoh ni. Figure 15.1 show a thermodynamic system may exchange energy with its surrounding. So, surrounding dia ialah environment. Sebagai contoh kalau kamu tengok kat sini Maaf Okay awan tu ialah sistem Sekiranya Haba diserap masuk ke dalam sistem Maka Nilai Q akan menjadi lebih besar dari kosong Tapi untuk kes ni Work done is zero Okey untuk yang sebelah kanan itu Sekiranya Haba dikeluarkan daripada sistem Q Kurang daripada kosong Dan pada masa yang sama Kerja yang dilakukan ialah sifar Maka nilai Q akan menjadi negatif okay. Untuk work done Kita tengok Kerja yang dilakukan Sekiranya sistem tersebut melakukan kerja Maka kerja yang dilakukan nilainya lebih besar daripada kosong Dan bernilai positif Tetapi sekiranya kerja itu dilakukan ke atas sistem Work done on the system Maka nilai W akan menjadi kurang daripada kosong Dan W akan bernilai negatif So, bila kita gabungkan kedua-duanya, kita dapati bahawa untuk kes E dan F, kalau kamu tengok dekat E, okay, haba diserap masuk ke sistem dan kerja dan membuatkan kerja dilakukan oleh sistem, maka nilai Q dan W kedua-duanya akan menjadi positif. Tetapi untuk F, sekiranya haba dikeluarkan daripada sistem dan, dan kerja dilakukan ke atas sistem, maka nilai Q dan juga W akan menjadi tanda negatif. So, ini penting bila kamu nak menjawab soalan. Eh? Sebab sekiranya kamu silap letak tanda, maka jawapan kamu akan jadi salah. Okay? Okay, sebagai contoh, okay, ya, eh? kita anggap uh, ombuh itu, piston itu ialah satu sistem. So, example for work done by the system and the work done on the system as shown. Eh? Uh, pada mulanya, Uh, ada air uh, udara yang terperangkat dalam piston initially. And then, sistem tersebut mengalami expansion dan juga compression. Okay. When the air is expanded, apabila udara dikembangkan, expand, the molecule loses kinetic energy and does positive work on the piston. Okay. Okay, tengok. Okay, now when the air is compressed, the molecule gain. Okay, sebelum tu. Kenapa bila kita, uh, sistem tu expand... Uh, molekul hilang tenaga kinetik sebab kadar pelanggaran antara molekul dengan molekul dan dinding bekas tersebut akan menjadi uh, lambat maka tenaga kinetik akan berkurangan tetapi sekiranya volume piston tersebut dikurangkan maka frekuensi pelanggaran akan menjadi lebih tinggi maka dia akan meningkatkan tenaga kinetik dan negative work done on the piston eh? okay. so yang ni adalah work done by the system work done on the system. Okay. Hukum termodinamik yang pertama, okay. The heat Q supplied to a system is equal to the increase of internal energy of the system plus the work done by the system on its surrounding. So, pelajar-pelajar kena ingat rumus ni. Ya. Q equal to delta U plus W. Tadi saya dah ingatkan, uh, nilai Q boleh jadi negatif atau nilai W juga boleh jadi negatif. Dia, dia tidak mewakili uh, vektor sebab selalu kalau kita tengok plus minus ni dia melibatkan vektor tapi ini melibatkan term-term yang kamu kena faham Okay uh, U itu ialah tenaga dalam internal energy ya. Eh. so ini dia punya penerangan eh. okay. okay for infinitesimal change in the energy so dQ equal to DT, dU plus dW Okay uh, so inilah rumus yang kamu kena pakai ya, eh, dalam chapter ini dan ingat, chapter ini juga dia bersangkutan dengan chapter 14. So, maksudnya kamu kena ada previous knowledge about chapter 14. Okay, now. The first law of thermodynamics is a generalization of the principle of conservation of energy to include energy transfer through heat as well as a mechanical work. Now, The change in the internal energy delta U of the system during a thermodynamic process is independent of path. For example, a thermodynamic system goes from state 1 to state 2 as shown in the figure 15.5. Okay, ini ialah gambar rajah proses. Uh, yang mana untuk untuk bergerak ke satu nak bergerak kedua dia terpaksa melalui dua jalan lah sama ada satu tiga dua ataupun satu empat dua yang mana jalan-jalan tersebut melibatkan uh, termodinamik proses eh. so uh, nilai delta U okay U pergerakan satu ke dua ni boleh diwakili oleh satu satu empat dua dan juga satu tiga dua uh, okay now The internal energy depends only on temperature of the system. If the initial and temperature of the state of the system is the same, hence, sekiranya tiada perubahan suhu, maka nilai internal energy akan menjadi sifar. Ha, ini sebabnya. Okay. U equal to F over 2 and RT. F2 ialah degree of freedom. Eh? Okay. Sekiranya U2 sama dengan U1, maka the change in the internal energy also zero in the cyclic thermodynamic process, repeated process, because the initial and the final state of the system is the same. So, dalam untuk kes ni, internal energy akan menjadi nilainya sifar. Okay, now the internal energy is not depend on the volume of the system. Tapi dia depends kepada suhu, suhu sistem. Sebagai contoh, Okey, kita tengok uh, ini ialah graf pressure melawan volume. Okey, a vessel contain an ideal gas in condition A as shown in figure 15.6 when the condition of the gas change from A to B, the gas system absorb a heat of 2.55 kJ. When the gas in condition B change to C, there is a heat transfer of 5.32 kJ into the gas. Now, The question asks you to calculate the work done in the process ABC, ABC, the change in internal energy of the gas in the process of ABC, the work done in the process CDA, and the total amount of heat transfer in the process of CDA. Okay, kalau kamu tengok, okay. Work done, work done is W untuk mengira work done, okay, ABC diberi sebagai dan ABC sama dengan WAB plus WBC. Tetapi WAB sifar. Kenapa WAB sifar? Ha, saya balik. Sebab A, WAB sifar sebab tidak berlaku perubahan volume. Maka work done ni jadi kosong. Ha? Ah. Okay. okay. Sebab untuk mengira work done, dia mesti ada perubahan volume. Ha? Ah. So, AB itu jadi sifar sebab volume dia constant. Cuma yang berlaku dekat BC. Maka kita ambil untuk WABC juga sama dengan WBC. Kerana AB dia kosong. Okay. Now, by applying the first law of thermodynamics, for ABC, thus, hub QABC sama dengan internal energy ABC plus work done ABC. Okay. So, delta U sama dengan... QAB plus QBC tolak dengan WABC. Okay. So, kamu akan dapat nilainya kamu just masuk dan gantikan uh, di tempat yang betul lah. So, kamu akan dapat internal energy ialah 6370 Joule. Okay. Sekali saya tekankan kenapa WABC far? Kerana tiada perubahan isi padu. Volume tak berubah maka work done akan jadi sifar. Kalau kamu tengok dekat BC ada perubahan daripada 2 bergerak ke 3 kan. So hanya work done berlaku pada BC, Baik Now Sekarang kita tengok soalan C The work done in process CDA is given by WCDA equal to WCD plus WDA Tetapi sekali lagi diingatkan bahawa Tiada perubahan isi padu pada CD Maka CD dikira sebagai kosong So tinggallah work done untuk CDA sama dengan PD darab dengan VA minus VD kamu akan dapat work done CDA sama dengan negatif 1000 Jut. Negatif 1000 Jut. Untuk D, dengan menggunakan hukum termodinamik yang pertama, kamu akan masukkan nilai-nilai yang telah kamu kira tadi. Kamu akan dapat jumlah haba 7370 Jut. Dan maksudnya haba telah dikeluarkan daripada sistem. Sebab nilainya negatif. Okey, baik. Okay. Kita bergerak kepada uh, learning outcome yang kedua, 15.2 iaitu thermodynamic processes. Thermodynamic processes yang mana kamu kena ingat nah. Ha? Okey. A define the following thermodynamic processes for isothermal yang uh, delta U bersamaan dengan sifar, isovolumetric W sama dengan sifar, isobaric tekanan sama dengan kosong dan adiabatic haba sama dengan kosong and then we going to discuss about pv graph for all the thermodynamic process and then determine the initial and the final state of the adiabatic process seperti dalam formula di bawah okey okey now ada empat proses thermodynamic kamu kena tahu ah eh? thermodynamic process there are four there are four specific kind of thermodynamic processes it is number one is the isothermal process Ha, saya bagi sikit hint, ha. kalau isothermal maksudnya haba, uh, sorry, suhu uh, tidak berubah. Kemudian ada adiabatic process. Ada isochoric ataupun juga dipanggil sebagai isovolumetric process. Dan juga akhirnya ada isobaric. Isobaric ni ialah tekanannya tetap. Kalau korik volume dia tetap. Ha. Maksudnya iso tu ialah satu benda yang tetap lah. Okay. Okey, kita tengok uh, proses termodinamik yang pertama iaitu isothermal process. Okey, dia berlaku ketika suhunya seragam. Okey, suhunya tidak berubah. Sebab tu dia tulis kat sini uh, T2 is equal to T1. Okey. Is defined as a process that occurs at constant temperature berlaku pada keadaan suhunya tidak berubah. Dan apabila berlaku ketika constant temperature, automatically internal energy become zero. Sebab when the gas expand and are compressed isothermally, there are no change in temperature meaning that delta U will become zero. When you substitute inside the formula for the thermodynamics law, you can see that the the volume the the value of Q is equal to the work done eh? and the graph will show PV is equal to constant. Eh? Now So equation 15.3 can be expressed as P1V1 is equal to P2V2. So uh, rumus ni kamu dah jumpa dalam chapter uh, 14 tak silap. Dia ialah hukum Boyle lah, hukum Boyle berlaku ketika tiada perubahan suhu eh. Now, if the gas expand isothermally yang mana V2 besar pada V1, so kita akan dapat nilai W nya positif. Kerja dilakukan oleh sistem. Tetapi sekiranya gas kompres isothermally, yang mana volumenya akan berkurang, maka nilai W akan jadi negatif. Nilai W akan jadi negatif. Maka kat, kat sini kamu akan tengok. Ah. Ha. Okay, ini rumus dia. Q sama dengan kosong. Yang mana Q sama dengan delta U plus W. Okay, ini yang akan berlaku. Ha. Yang mana beza internal energy dia menyebabkan W tu jadi negatif. Kita bergerak kepada isovolumetric. Ataupun nama lainnya dipanggil sebagai isochoric. Uh, isovolumetric ini maksudnya ketika proses tersebut berlaku, tiada perubahan isi padu. Kalau eh. tengok dekat graf ini. Eh. Uh, yang mana volume constant, yang berubah hanyalah P dan T. Eh. P akan berubah. Contoh sebagai from state A ke B ini, P akan berubah dan juga suhu akan berubah. Okey. Ha, kalau kamu tengok kat sini okey. Ha, apabila haba diserap oleh sistem yang mana isi padunya tidak berubah maka kerja yang dilakukan akan menjadi sifar dan mana nilai Q ni sama dengan internal energy ya. Yeah. Alright. Now, apakah yang dimaksudkan dengan isovolumetric? It's defined as a process that occurs at constant volume Proses yang berlaku ketika isi padu tidak berubah. Yang mana bila isi padu tidak berubah. Seperti yang sebelum ini saya beritahu. Uh, pressure, darab. Dia mesti ada perubahan volume. Lah, baru kamu akan dapat nilai W. Maka kat sini W sifar. Maka nilai Q akan bersama dengan perubahan tenaga dalam. So, in isochoric process. Or isovolumetric. All the energy added as heat remains in the system. As an increase in the internal energy. The this, this temperature of the system increases. So, for example, when you hitting a gas in a close constant volume, container in the isochoric process. Ha, this, ini contoh. Ha. Okay. Now, kita bergerak kepada uh, proses yang ketiga iaitu isobaric. So, iso tetap bar itu mewakili pressure. So, proses ini berlaku ketika tekanan tidak berubah. So, constant pressure process. Okay. Kalau kamu tengok P tak berubah yang berubah hanyalah volume dan juga temperature. So, okay. So, uh, proses ini, uh, this process is defined as a process that occurs at the constant pressure. So, bila constant pressure ni, what happen? Nilai P sama dengan kosong, maka Q sama dengan, apa? Q akan bersamaan dengan, maaf, okay. Uh, Q sama, dia balik kepada uh, hukum termodinamik yang first lah. Okay. For example, boiling water at constant pressure is an isobaric process. Sebab apa kita kita memanaskan air pada keadaan tekanan tidak berubah, maka ia dipanggil sebagai isobaric process. Okay. Kita bergerak kepada proses yang terakhir iaitu adiabatic process. Bila adiabatic ni uh, semua uh, okey dia kata no heat transfer into or out system maksudnya tiada Q lah. Uh, tiada Q. Cuma ada perubahan tenaga dalam sebab apa temperature dia berubah dan juga ada uh, perubahan volume okey now adiabatic process is defined as a process that occurs okey without heat transfer into or out of the system for example the compression stroke in an initial combustion engine is an approximately adiabatic process note that for adiabatic expansion the volume final volume is greater than initial volume and the work done is positive value. But delta U will be negative, hence the internal energy of the system decrease. Okay? Sebab dia decrease sebab bila dia bercampur dengan W, dia masih lagi positif. Ha? Okay, for adiabatic compression, compression, volume uh, final kurang pada volume initial. So, nilai W akan menjadi negatif. Okay? Tetapi delta U akan menjadi positif yang mana internal energy of the system akan bertambah. Ini adalah proses adiabatik. Baik. Now, apakah rumus yang kita kena guna untuk adiabatic proses? Okey, tengok. A gas undergoing an adiabatic change obeys the following equation. PV power of gamma is equal to constant. Or TV power of gamma minus 1 is also a constant. Now, where P is the gas pressure, V is the gas volume, T is the absolute temperature of the gas. So gamma is the ratio of Cp over Cv. Ini kamu telah diterangkan dalam chapter 14. Telah diterangkan dalam chapter 14 tentang Cp over Cv ya. Okay now. Ini adalah nilai gamma untuk uh, molekul yang berbeza kalau kamu tengok. Okay, untuk uh, molekul yang monoatomik Degree of freedom ialah 3 So CP, CV dia ialah 3 per 2R Manakala CP nya ialah 5 per 2R Yang mana gamma nya uh, Dia akan menjadi 1.67 Untuk diatomic Number degree of freedom nya 5 CV nya ialah 5 per 2R Dan CP ialah 7 per 2R Gabung dapat 1.4 Gamma bernilai 1.4 maksudnya uh, nilai gamma ni telah tetap lah kalau mono 1.67 dia atomik 1.4 manakala untuk polyatomic, nilai gamma ialah 1.33 so nilai gamma pun juga boleh uh, sorry boleh dikira sebagai 1 tambah 2 bahagi dengan degree of freedom eh? Okay, ini cara dikira kot ha, uh, cara, cara dikira degree of freedom of the gas Okay, now So this is pressure volume diagram graph for thermodynamic process. So dalam graph ni ada banyak ada empat proses tersebut lah yang saya sebut tadi iaitu isovolumetric, isobaric, uh, iso, uh, isothermal, iso, isochoric, uh, isobaric dengan adiabatic. Okay, kita tengok kat sini ya. Eh. Okay, okay ya. Kita tengok laluan-laluan ya. Okay, kalau kamu tengok, okay. Figure 15.8 shows PV graph diagram for each thermodynamic process for a constant amount of ideal gas. Okay. Kalau kamu tengok from A to B dia adalah isothermal. A to B sebab dia hanya melibatkan T2. Isothermal kan? Isothermal. A B sebab T B sama dengan T A. T B sama dengan T A. Okay. Now, untuk laluan AAC, AAC ada perubahan suhu. So, dia ialah adiabatik. Ada perubahan suhu, ada perubahan tekanan, ada perubahan volume. So, dia dipanggil sebagai proses adiabatik. Manakala AD, kalau kamu tengok AD, volume tak berubah. Nampak tak? A ke D, nilai volumenya tetap V satu. Yang berubah hanyalah pressure. Bila volume tak berubah, dia ialah isovolumetric ataupun dipanggil sebagai isochoric. Yang mana suhunya ialah Td kurang pada Ta. Dan laluan terakhir, A ke I, e, dia melibatkan perubahan volume, tetapi tidak melibatkan perubahan tekanan. So, maksudnya, bila tekanan tak berubah, dia jadi isobaric process. Dia menjadi proses isobaric. Okey, baik. Okey, ya. Mari kita tengok. From the figure 15.8, for comparison between the isothermal A to B and adiabatic expansion A to C. So the temperature fall from CTC to, sorry, TC is lower than TB, which accompanies the adiabatic expansion result in the lower final pressure. That produced by the isothermal expansion PC lower than PB. Now, the area under the isothermal is greater than the under the adiabatic, so more work is done by the isothermal expansion than by the adiabatic expansion. Now, ini kita tengok graf balik lah. Dia ada uh, diterangkan melalui graf. Ha? Now, the adiabatic through any point is steeper, steeper landai, than the isothermal through that point. Okay. Apa yang berlaku kat sini ialah, okay, adiabatic change does not obey Boyle's law. Now, the gas temperature is no longer constant. Now, adiabatic curve is steeper, lebih, sorry, steeper bukan landai. Uh, adiabatic curve dia lebih curam ah ha, than isothermal curve because the adiabatic there is a change in energy so adiabatic curve qs steeper tu maknanya curam ah ha. okey while in isothermal internal energy u remain unchanged temperature is constant Okay. Okay. kita tengok contoh an ideal gas is contained in a cylinder by a frictionless type piston The cylinder is surrounded by insulation to prevent loss of heat. Initially, the volume of the gas. Ini ya, uh, isi padu awal uh, gas. 2.9 darab 10 kuasa negatif 4. Its pressure is 1.04 times 10 power of 5. And its temperature is 340 K. Now, calculate the number of mole of the, gas cylinder, uh, of the gas in the cylinder. B, the gas is then compressed. Ini ha, perubahan volume, okay? Ada uh, perubahan volume, ada work done. Eh. And its temperature rises to 790 kelvin. Determine the pressure of the gas after the this compression. See the work done on the gas during the compression is 91 joule. Calculate the increase of the internal energy of the gas. And last, d explain why the rise of in the temperature of the gas take place during the compression. Okay, now and given the the value of R is 8.31 joule per kilo per mole. Lah. Okay, cara dia selesai masalah. Bila sebut mole saja, terus pop up kat kepala kita ialah dia pakai hukum gas unggul. Lah. Uh, hukum gas unggul. Lah. Ideal gas law. Now. Okay, PV untuk to Kat mana nak cari nilai? Kita nak cari nilai N. Lah. So, setelah dia buat pengiraan, kamu akan dapat nilai mol dia ialah 1.16 darab 10 kuasa negatif 2. So, soalan kalau dia minta mol dia, inilah yang akan kamu guna lah. Eh? Ha? Okay. Now, diberi V2 nilai sekian-sekian dan T2 ialah 790 Kelvin. So, menggunakan, sekali lagi kita, kita guna hukum gas unggul. Ha, tapi dengan memasukkan nilai mol yang kamu dapat tadi, kamu akan dapat nilai tekanan akhir. P2 eh? Ha? Kamu akan dapat nilai tekanan akhir ialah 2.63 darat 10.06 pascal. Okey. Untuk C, dah diberi nilai work done ialah negatif 97 joule. So, since the cylinder is fully covered by insulator, tiada haba yang di uh, yang dikeluarkan. Eh? Okay. So, nilai Q, uh, tak ada haba keluar masuk, jadi Q dia kosong. So, cara nak mengira. So, maka, dengan mengaplikasi hukum termodinamik yang pertama, maka kamu akan dapati perubahan tenaga dalam bersamaan dengan 91 okay? ha, okay, okay? Kita bergerak kepada D. When the gas is compressed, adiabatically it does negative work. Ha, kerja yang dilakukan ke atas sistem menyebabkan kerjanya menjadi negatif. Maka, Okay. So, the internal energy of the gas increase to provide the necessary energy to do work since the internal energy is proportional to the absolute temperature. Hence, the temperature increases and resulting in the rise in the temperature. Boleh, ya? Eh? Boleh ikut, ya? Eh? Saya harap semua pelajar boleh ikut. Okay. Okay. Kita bergerak kepada uh, outcome yang seterusnya, okay? the thermodynamic work okay yang ni dia suruh derive okay so okay so learning outcome derive the equation of work done in isothermal isovolumetric and isobaric process okay untuk isothermal kita pakai ha, ni rumus dia W equal to NRT ln V2 over V1 ataupun NRT ln P1 equal to uh, over P2. Yang ni dia pakai hukum Boyle. lah, Hukum Boyle. Kalau so, isobaric, isobaric apa yang tetap? Pressure tetap, yang berubah ialah isi padu. Manakala isovolumetric ialah work done untuk yang work done untuk isovolumetric ini akan jadi kosong lah sebab tiada perubahan volume. Okay, work done in isothermal process. Okay, from the equation Ini cara dia dapatkan rumus ni lah. Okay, dia gabung-gabung PV equal to NRT, then P equal to NRT over V. Therefore, the work done in the isothermal process will will change of volume from V1 to V2 is given by nilai P ini diganti dengan yang atas. So, akhirnya dia dapat NRT over V dV. Pengamiran. Eh? Okay, dan akhirnya kamu akan dapat uh, ni, rumus yang bawah. Lah. Okay, ini, uh, okay, inilah rumus akhirnya ialah work done ialah NRT ln V2 over V1 ataupun juga boleh dikira sebagai uh, NRT ln P1 over P2 sebab nilai V uh, nilai V2 over V1 sama dengan nilai P1 over P2. So dia cuma tukar tempat ni jadi P1 over P2 sajalah. Okey ya. Eh? Kemudian dengan menggunakan hukum termodinamik yang pertama, Setelah dibuat pergantian maka didapati bahawa okay, Nilai Q adalah bersamaan dengan NRT ln V2 over V1 uh, sebab, apa? Sebab nilai Q sama dengan W kan? So maksudnya Q sama dengan W Yang rumus tadi pun dia akan carry on Q juga akan sama dengan rumus untuk W Okay Work done in isobaric process Okey, kalau isobaric, pressure dia constant. So kat sini kamu akan dapat lastly ialah work done equal to tekanan darab beza isi padu. Okey, tekanan akan darab dengan beza. Okey, work done is isovolumetric seperti yang saya kata tadi, bila isovolumetric tiada perubahan volume, maka PDV akan menjadi nilai kosong sebab tiada perubahan volume. Okey, since the volume in the system isovolumetric, remain unchanged thus therefore the work done in the isovolumetric process dv is equal to 0 so work done is also equal to 0 Okay, kalau adiabatic ah ha, dia rumit sikit work done by gas in process ha, so yang ni boleh tengok ah ha, pressure equal to k over v power of gamma the work done by the gas process so saya harap pelajar dia boleh uh, kiralah soalan-soalan uh, yang melibatkan Adiabatic proses eh? Okay Okay Tengok contoh Write an expression representing the first law of thermodynamics and state the of the mean symbol. Yang Q equal to delta U plus W. Eh? And the work done by an ideal gas at variable pressure. Pressure berubah. Eh? And B, sketch a graph pressure P versus volume V of one mole of ideal gas label and show clearly for the four thermodynamic process. Okey, yang ni ialah first law of dia buat uh, dia buat <coughs> eh. Okey. And then work done by variable pressure. Uh, akhirnya dapat yang ni eh. Sekiranya variable pressure inilah nilai work done ya. Eh. Okey. Ini cara dia jawab. Okey, tapi kamu kena faham betul lah graf PV kalau kamu tengok kalau A ke E dia perubahan volume constant pressure dia isobaric. Okey, kalau isokorik tiada perubahan uh, volume. Okey. Kalau AB tu, AB tu apa? Uh, yang ni uh, AB. AB iso iso isothermal. Suhu tak berubah dan juga adiabatic process lah. Semua ni ada A ke C. Okey. ini uh, contoh-contoh yang melibatkan Okay, ya. Melibatkan soalan-soalan yang berkaitan dengan termodinamik So saya Saya skip kat sini ya. Saya lajukan okay, Sebab soalan ni Untuk matrikulasi untuk kedutaan Dia tak melibatkan proses pembuktian ya. Okey ini kalau kamu nak nak faham lagi kamu boleh tengok balik nota. Okey. Ini cara dia buatlah. Okey saya banyak soalan cuma uh, dia banyak soalan dan banyak dif, apa benda-benda yang kamu kena ingat lah ok so okay. Okay, Kita tengok, uh, yang ni kita tengok yang ni. Okay, and uh, sorry, uh, 0.5 mole of ideal is filled by 0.5 cubic meter container at 30 degrees Celsius. The gas is isothermally compressed to a volume of 0.3. So dia di, di ah. Then the gas expand isobarically to its original volume. Sketch a graph. Calculate the total work done. so apa yang dibuat? So dia, dia ini ialah isothermal compression. Compression yang berlaku ketika suhu tak berubah. Kemudian apa berlaku selepas itu dia akan jadi isobaric. Pressure tak berubah dan akhirnya dia akan jadi seperti inilah. Okay. Mula-mula kena kira. Isothermal compression PV untuk NRT kamu akan dapat pressure yang initial ialah 2.52 darad 10^3 dan dengan menggunakan hukum Boyle kamu akan dapat untuk pressure yang kedua. Okay untuk isobaric expansion, pengembangan isobaric, pressure tak berubah. So bila pressure tak berubah kita gunakan hukum Charles, hukum Charles. V is directly proportional to temperature. Ini ialah hukum Charles, ini ialah hukum Boyle, ini ialah hukum Charles. So kamu akan dapat nilai Uh, suhu T3 tu dekat menggunakan hukum Charles. Okay, dan didapati nilai T3 ialah 505 Kelvin. Okay, kemudian, okay, kamu kena lukis lah. Okay, yang ni isothermal, Apa yang maksud isothermal? Suhunya dekat T1 tak berubah. Okay, eh. Kemudian satu bergerak ke, okay, dua balik ke, uh, dua ke tiga isobarik. Kenapa dia panggil isobarik? Sebab pressure dia tetap 4.2. Dia tak libatkan 2.52. Okay. Kemudian dia balik ke... Okay, ya. Eh? Tak. Okay, ya. Eh? So, pelajar boleh tengok dan ulang kaji balik, ya. Eh? Uh, okay. B, work done during the isothermal compression. So, inilah rumus yang kamu kena guna gunalah. Ataupun kamu boleh pakai yang pressure. So, yang ni dia guna volume, ah eh? Dia guna volume. Okay. Dan kemudian, work done during isobaric. Isobaric, pressure tak berubah. Cuma volume je berubah. Okay. So... Uh, kamu akan dapat nilai work done ialah 840 Joule. Okay, so total work done kamu kena gabung semua, kamu akan dapat negatif 643 tambah 840, kamu akan dapat work done ialah positif 197 Joule. Okay, sebelum saya tamatkan kuliah kita, saya mohon semua pelajar cuba jawab soalan satu dan soalan dua. Saya bagi masa lebih kurang seminit untuk jawab sebelum kita tamatkan kuliah hari, hari ini. Ya. Saya tunggu kamu. Okay, nombor satu, what happen when the real gas undergoes a change in constant pressure? Two, name the thermodynamic process that occur when the pressure is constant. Proses tu saya silap hijau sikit. Tak apa, abaikan. So, semenit lah. Eh? Okey maka dengan ini lengkaplah pembelajaran kamu dalam semester 1. So kita akan jumpa balik dalam uh, kuliah semester 2. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.